bila kita cakap pasal kos MASSCOMM je kan, mesti ramai lah yang akan cakap, oh ambil MASSCOMM oh mesti masuk TV kan, mesti best kan dapat jumpa artis MASSCOMM mesti pandai speaking kan ni, ataupun budak MASSCOMM ni memang orang akan kata stereotype, pandai bergaya lah, pakaian semua kalar artis. Padahal pergi kelas je pun kebanyakan daripada mereka pandai bergaya, cantik, handsome dan sebagainya. Tu belum kalau korang tengok dekat social media lagi, dekat Twitter, dekat Facebook, semua tu memang ramai lah orang akan kecam budak MASSCOMM ni kan. Lagi-lagi budak MASSCOMM UiTM. Setuju tak korang? Alright, mesti korang biasa dengar and biasa tengok kan dekat social media. Baiklah, sebelum tu, hello guys. Hari ni korang bersama dengan Juju dalam show kantin dari pukul 11.30 pagi hingga pukul 2 petang. So hari ni kalau korang dengar tadi intro Juju mengenai MASSCOMM. So mungkin ada antara korang yang tak tahu apa lagi tu MASSCOMM kan. Tak apa, jangan risau, Juju akan terangkan dekat korang. Basically MASSCOMM tu apa sebenarnya secara general. Basically MASSCOMM adalah stand for Mass Communication, di mana kita belajar yang of course melibatkan komunikasi dan media. Media tu termasuklah mainstream dan juga di digital media, social media dan sebagainya. Dan antara job scope di dalam MASSCOMM ni seperti bidang advertising, journalism, public relation dan banyak lagi di dalam MASSCOMM ini. So kita tak ada nak cerita panjang pun mengenai nak promote ke mengenai MASSCOMM ni. Dalam show hari ni kita just nak discuss bertanyakan pendapat warga kampus mengenai isu MASSCOMM ni, antara realiti atau persepsi. So sekejap lagi Juju akan tanyalah beberapa Juju akan dapatkan pandangan daripada beberapa warga my campus mengenai isu ni, nak tanyakan pendapat mereka, stereotype mengenai masalah budak-budak MASSCOMM ni. Baiklah guys, korang masih lagi bersama dengan Juju dalam show kantin sehingga pukul 2 petang ini. Okey, sebelum tu lupa pula nak ucapkan selamat tahun baru 2019 untuk anda semua, korang semua di My Campus Radio, pendengar setia kami. Baiklah, sebelum Juju meneruskan dengan topik kita pada hari ni, nak promote dululah roadshow kita pada bulan ni. Memang sepanjang bulan ni memang kita akan busy sebab kita akan terjah kampus-kampus tour di seluruh Malaysia, di 10 buah kampus di dalam 8 negeri. So sesiapa yang berdekatan dekat kampus-kampus tersebut bolehlah join. Ada macam-macam aktiviti tau, ada surprise gift, and yang paling best kali guys, ada indie band performance. So jom ramai-ramai kita buat kecoh kat sana, okay? So kalau korang ada soalan ke atau apa-apalah pertanyaan ke, boleh je DM kat social media kami di Facebook dan juga Twitter. Baiklah guys, so Juju akan teruskanlah dengan topik kita hari ni, MASSCOMM, antara realiti atau persepsi. Juju dah dapatkan seorang pemanggil pertama kita. Okay, korang dah ready ke belum? Okay, kita dapatkan dulu pandangan dari siapakah caller kita yang pertama ini. Okay, hello, siapa di sana? Hai, Misha di sini. Misha dari? Dari Klang. Dari Klang. Okay, alright. So soalan pertama kita. Yeah. Anda merupakan pelajar MASSCOMM. Kenapa anda memilih kos MASSCOMM berbanding kos-kos yang lain? Saya memilih MASSCOMM kerana saya ingin menceburi bidang dalam penyiaran, iaitu saya bila dah degree saya masuk dalam penyiaran kan. Saya nak ubah industri perfilman ataupun industri drama TV kita lah terutamanya, sebab TV sekarang sudah hampir ke penghujung ya. Kita sekarang dah memasuki dunia digital. Jadi saya nak menguatkan industri TV lah, kita ambil TV untuk tak terhapus macam tu sahaja. Alright, so nak bekerja di belakang takbir lah. Ya, belakang tabir. Okay. Alright, so soalan yang seterusnya, critical thinking dilihat sebagai asas kepada pelaporan berita. Tetapi dekat Malaysia ni kan, pelajar sudah dibentuk untuk mengikut saja. Adakah ini bermakna pelajar tidak berfikiran jauh dan tidak matang? Apa pendapat Nisha? Okey, bagi saya tak semua pelajar yang dibentuk untuk mengikut sahaja. Macam kalau saya rasa benda tu salah, saya akan cuba bercakap dengan lecturer, contohnya sebagai bercakap dengan lecturer sebagai contoh kan. Saya akan bercakap benda itu adalah salah. Dan bagi saya student tak boleh terlalu mengikut. Dia kena beranilah. Tapi bagi saya kena ikut juga, kena tengok juga situasi, kena tengok orang juga, jangan terlalu kurang ajar. Tapi dengan cara yang betul atau berhemah, insyaAllah
berjaya lah seorang pelajar tu macam saya. Okey, faham. Alright, so maksudnya dia terpulang pada individu lah, tak perlu nak ikut pun. Yes.